Wira Merah Gergasi. Wira Merah bikin jadi para. Gergasi Merah bikin jadi marah. Pantang menyerah, pantang bertemu, pantang dicuba, pantang nak dicabar. Kecuali pasukan Sungai FC, pantang nak dicabar. Ayo kepada peminat-peminat Tega Selangor musim 2022 dan 2023, kita sorakan Liga Malaysia, Liga Super, Tim Liga Mon. Pasti gempak, pasti meriah, pasti ceria. Daripada Sifu, KOB, King of World Brown, kami datang, kami sembang, kami mesra. Sehati sejiwa, kami tetap merasa kebanggaan, kami tetap merasa kemeriahan. Game.